13 lagi kluster baharu dikenal pasti hari ini melibatkan Sabah, Lembah Kelang, Johor, Pahang, Pulau Pinang dan Kelantan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan 12 kluster berkaitan tempat kerja dan satu kluster pusat tahanan dengan 382 kes positif. Tiga kluster melibatkan Sabah iaitu kluster Ladang Tangkarason, kluster Bandar Lama dan kluster Jalan 1 KKIP. Kluster Jalan City dan kluster Jalan Aman dikenal pasti di Selangor, manakala kluster Jalan Pulai 55 dan kluster Batu 3.5 pula dikenal pasti di Johor. Dua kluster iaitu kluster Taman Koperasi dan kluster Kandi Sungai Besi dikenal pasti di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Masing-masing satu kluster dikesan di Pahang, Putrajaya, Pulau Pinang dan Kelantan iaitu kluster Lebuh Karak, kluster Tapak Bina Presin 7, kluster Mayang Pasir dan kluster Tembok Pengkalan Cepa. Sementara itu, lima kluster diisytihar tamat hari ini melibatkan kluster Ikan Emas, kluster Tapak Bina Awan Lembah, kluster Tenun Merah, kluster Sugut dan kluster Gerbang Pongsu. Ini menjadikan jumlah kluster tamat sebanyak 439 kluster.